Untuk agenda seterusnya ialah pembentangan laporan tahunan aktiviti PIBG sesi 2020 dan 2021. Dan hari ini saya menjemput Setiausaha Kehormat PIBG, Ustaz Ahmad Syamim bin Zulkifli untuk pembentangan laporan tahunan PIBG. Dipersilakan. Terima kasih YDP Tuan Haji Abdul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejahtera. Saya akan bentangkan laporan tahunan PIBG SK Taman Sri Gombak 2 bagi sesi 2020-2021. Untuk makluman, laporan aktiviti tahunan PIBG saya telah kongsikan di dalam buku program dan sekarang ini saya akan tayangkan slide bergambar untuk paparan semua. Terlebih dahulu, saya perkenalkan Ria bin Abdul Karim, Naib Yang di-Pertua Encik Surali bin Abdul Rahman, Setiausaha Encik Ahmad Syahmin bin Zulkifli, Bendahari Puan Siti Zarinah binti Long dan Ahli Jawatankuasa Guru seramai 5 orang iaitu Puan Azimah binti Abdul Razak, Encik Muhammad Rahimi bin Ismail, Encik Muhammad Hasrul Nizam bin Hassan, Encik Muhammad Al-Zubir bin Abdul Rahim, Puan Mas Anira binti Murad. Untuk AJK Ibu Bapa, kita ada 6 orang dan juga 6 biro, iaitu Biro Akademik Puan Nurul Syahidah binti Abdul Kadir, Biro Kebajikan dan Pembangunan Insan Puan Azriawati binti Abdul Rashid, Biro Pembangunan Infrastruktur Encik Mustafa bin Man, Biro Sukan Encik Abdullah Umar bin Abdul Majid, Biro Kelab Sokongan Ibu Bapa KSIB Puan Siti Nur Bahiyah binti Mahzir, Biro Keselamatan Puan Pramjit Kaur Syarain, dan kita ada 2 orang juru audit iaitu juru audit Ibu Bapa Encik Muhammad Ali Syam bin Adid, juru audit guru iaitu Puan Sujana binti Basri. Bagi sesi 2020-2021, Jawatankuasa PIBG Seri Teguh telah bermesyuarat sebanyak 6 kali. Berikut adalah jadual kehadiran. Okay. Untuk 17 orang, kita ada kehadiran sebanyak 6 kali mesyuarat. Seterusnya, pelaporan aktiviti tahunan PIBG 2020-2021. Saya bahagikan laporan tahunan saya ini kepada 4 bahagian. Yang pertama adalah aktiviti pembangunan sekolah, yang kedua aktiviti murid dan guru, yang ketiga sumbangan luar, yang keempat lain-lain. Pertama, saya mulakan dengan aktiviti pembangunan sekolah. Pemasangan penutup longkang konkrit pada Februari 2020. Gotong-royong perdana seteguh 7 Mac 2020. Penyediaan botol sabun, botol sanitizer dan bekas air. Pembukaan sekolah normal baru Julai 2020. Gotong-royong mengecat pagar sekolah 5 Julai 2020. Projek melandaikan tangga B Oktober 2020. Ini gambar sebelum dan selepas. Projek mencantikkan bilik PIBG Oktober 2020. Projek memasang perangkat anak-anak di Blok C, November 2020. Projek studio mini Seteguh FM, Disember 2020. Projek naik taraf lantai kelas 6 usaha dan 6 gigih, Disember 2020. Projek pemasangan CCTV, Disember 2020. Projek lobi sekolah, Disember 2020. Dan ini projek lobi sekolah siap pada Januari 2021. Kemudian pembinaan gelanggang hoki Disember 2020 masih berjalan. Penukaran injak bola tangki sekolah Februari 2021. Dan berkenaan dengan kronologi projek Dewan Terbuka Lembaga Seteguh bermula pada Oktober 2020, bermula perbincangan. Projek Dewan Terbuka Oktober 2020 sebelum pembinaan. Disember 2020 semasa pembinaan, Februari 2021 selepas pembinaan. Kemudian lembayung projek penyediaan bilik PA system Disember 2020. Projek pemasangan peralatan PA system lembayung Seteguh Januari 2021. Projek
Pentas Terbuka Lembah Yusof Teguh Januari 2021. Projek Bedrock Lembah Yusof Teguh Januari 2021. Pengujian dan pentaulihan Dewan Terbuka Berbumbung SK Taman Seri Gombak 2 oleh pihak pelaksana projek ICU JPM 10 Februari 2021. Lembah Yusof Teguh April 2021 daripada pandang atas. Lembah Yusof Teguh April daripada pandang hadapan. Seterusnya adalah aktiviti murid dan juga guru. Program Hulur Tanganmu tahun 6 Januari 2020. Sumbangan kepada pasukan hoki sekolah MSSD Februari 2020. Sumbangan kepada pasukan bersepak sekolah MSSD Februari 2020. Ziarah Cakna Januari-Disember 2020. Sumbangan luar. Sumbangan bantuan COVID-19 kepada murid asnaf Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO April 2020. Satu unit penapis iCoway kepada sekolah daripada Infinity Wealth Empire Seri Berhad Julai 2020. Empat kotak besar face mask kepada murid asnaf daripada Kamal Engineering Seri Berhad Julai 2020. Satu set alat penyaring suhu AI kepada sekolah daripada Jangkah Corporation Seri Berhad Julai 2020. Dua set pengesan suhu kepada sekolah daripada YB Tuan Muhammad Hilman bin Idham Adul Gombak Setia November 2020. Dua unit komputer kepada murid asnaf hamba Allah Disember 2020. Sumbangan kepada murid asnaf alumni Tun Fatimah tahun 1993 Disember 2020. Sumbangan back to school kepada murid asnaf Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO Mac 2021. Sumbangan kepada murid asnaf daripada Yayasan Petronas April 2021. Dan perkara lain saya masukkan di sini adalah mesyuarat agung tahunan PIBG kali ke-17 sesi 2020-2021 pada 22 Februari 2020. Mesyuarat AJK PIBG secara bersemuka sebanyak 2 kali dan mesyuarat AJK PIBG dalam talian sebanyak 3 kali. Wadah lalu lintas rela daripada Januari hingga Disember 2020 bayaran daripada PIBG. Kemudian ziarah cakna mantan YDP PIBG Haji Hamid 10 Julai 2020. Seterusnya adalah untuk maklumat semua, disebabkan penglibatan Tuan Haji Zakaria yang aktif dalam PIBG, beliau telah dilantik mewakili daerah Gombak sebagai ahli kumpulan penggerak pelibatan beberapa komuniti dan swasta PIBKS JPM Selangor 2020-2021 pada 1 Julai 2020 yang lalu. Okay, perkara ini amat membanggakan kita sekaligus turut mengharumkan nama sekolah. Antara aktiviti lain ialah jemputan daripada Ketua Pejabat Pendidikan Daerah Gombak, Tuan Haji Sajali Masdur, membincang dan misi mengaktifkan kumpulan sokongan ibu bapa di peringkat Gombak pada 14 Ogos 2020. Majlis Pelancaran Gerakan Masa 6 April 2021, libat urus Menteri Kanan Pendidikan bersama PIBG Negeri Selangor 8 April 2021. Itu sahaja daripada saya. Sekian sahaja laporan tahunan PIBG sesi 2020-2021. Saya serahkan semula kepada YDP. Terima kasih.